Okey, assalamualaikum guys. Bersama lagi dengan saya HFX. Okey geng, hari ni aku nak cerita sikitlah tentang 3 cara untuk jadi forex trader. Benda 3 ni lah yang paling penting dalam forex. Okey, first sekali lah kita tengok, kita kena tahu teknik. Okey, teknik. Teknik ni kita punya strategi lah. Untuk kita buat analisis, technical analisis lah. Teknik kita kena tahu, kita kena ada teknik untuk kita trade forex. First sekali, contoh yang sekarang ni yang aku belajar dalam YouTube channel aku, SNR apa semua tu, breakout, rejection, retracement, reversal, confirmation, trendline, bullish engulfing, bearish engulfing, divergent. Yang tu teknik, yang tu golongan-golongan teknik yang tu. Itu pecah-pecahan daripada teknik ni. Tak kisahlah apa teknik apa pun, apa teknik, ada indikator ke, tak kisah. Janji, first kali kita kena ada teknik. Okay, okay, teknik saja tak cukup tau dalam forex ni. Teknik saja tak cukup. Okay, yang kedua kita kena ada MM, yang orang panggil MM lah, bukan marksman tau, MM. MM ni money management. Okay, pengurusan kewangan. Apa kena tahu cara kita nak uruskan wang kita tu, cara kita nak apa, letak stop loss kita kena tahu, cara kita nak letak take profit, cara kita nak ambil kita punya untung tu berapa dah kita boleh ambil kan, berapa pip, stop loss berapa pip. Yang tu pengurusan kewangan. Sekali trade, okey, sekali trade aku berani rugi berapa, sekali trade hang berani rugi berapa, hang fikir yang tu. Okey, satu entry ni aku berani rugi $3. Contohlah modal hang $50. Okey, sekali hang trade ni hang berani rugi $30. Okey, yang tu pun dah dikira money management, sebab bila sampai $30 akan kena SL. Kalau hang tak buat SL pun dah sampai $3, hang cut loss. Yang tu pun money management, kita selamatkan kita punya duit tu daripada apa, duk hold lama-lama daripada $50 kan, sampai jadi $40. Hang dah rugi $10. Baik hang ambil $30 yang loss tu, daripada hang hold sampai $10. Lepas tu dah nak tengok, dah tengok dah sampai $20, hang close, lagi rugi kat situ. Sebab tu lah kita kena ada money management. Money management ni penting. Sekejap aku akan tunjuk lah macam mana kita nak kira kita punya pip kan, kita punya stop loss, macam mana kita nak kira kalau 30 pip akan jadi berapa, kalau lot macam ni, lot macam ni. Lot tu pun main peranan penting juga sebab kita nak trade kan. Kalau apa banyak duit tak apalah, nak scalping kan, modal besar ke apa tak apa. Yang ketiga kita kena ada apa, kita kena ada disiplin. Kita kena disiplin dalam trade forex ni. Bila kita tak disiplin kan, trade pi lah macam mana pun, memang kita akan MC. Memang kita akan MC. Okay, contoh disiplin. Okay, sehari tu, contoh bangun pagi tu, okay, hang tak ada set up lagi. Okay, hang tak ada set up lagi. Lepas tu hang masuk NT4, hang tengok site, lepas tu hang pergi masuk order terus buy. Sebab orang kata okay, boleh buy ni foreign, boleh buy ni, gold ni boleh buy ni. Hang tak buat analisis apa lagi, tapi hang dah masuk buy. Kat situ pun dah nampak yang kita tak ada disiplin. Kita kena ada analisis dulu. Kita pergi kat yang nombor satu, teknik, baru kita boleh buat yang analisis ni. Kalau kita tak ada teknik, kita tak boleh buat analisis. Dah disiplin pun kita masuk NT4 tu, kita tak boleh entry terus geng. Kita kena kaji dulu market ni dah pergi mana. Kaji dulu pergerakan market tu, dia boleh naik ke dia boleh turun. Tengok kiri, tengok kiri, look to the left, tengok kiri, ada apa kat kiri tu, resistance ke, ada support ke, macam tu geng. Tengok dulu. Lepas tu masuk MT4 jangan entry terus. Kalau masuk MT4 mesti apa nak entry lah, janganlah. Kalau macam tu gila lah tu. Kalau masuk MT4 terus entry lah tu gila, serius aku cakap. Masuk MT4 relax dulu, cari dulu setup, ada setup. Kalau ada setup kat situ jangan terus masuk. Apa tunggu dulu setup tu dia boleh pergi mana, dia boleh sampai ke mana kan. Tengok betul-betul dulu. Lepas tu tengok-tengok, okay, setup ni akan pergi ke sini, ke harga ni. Tunggu ke harga tu sampai keluar confirmation. Kalau tak keluar confirmation, apa dah entry, yang tu memang tak berdisiplin lah. Kalau tak ada confirmation, terus hampa masuk, tengah dia buat reversal, tengah dia buat retracement tu, terus hampa masuk entry,
Yang tu kira dah tak berdisiplin dah. Apa dah tak ikut teknik apa tu. Kena ikut teknik tu. Disiplin ni pun penting juga. Main peranan penting juga. Okey, kalau nak sembang pasal risiko. Bukan risiko, sembang pasal psikologi lah, kira mental kita lah, untuk kita tahan market ni apa semua. Okey, kalau macam tu kan, kita dah letak dah kita punya stop loss. Okey, kalau kena stop loss, kenalah. Jadi lepas dah entry tu, apa biarlah, jangan tengok kerap. Bila apa tengok kerap, apa punya mental takut tak tahan. Takut mental tak tahan, dah nak dekat stop loss, lepas tu terus apa pergi buang stop loss tu, sebab tak mau bagi kena. Yang tu pun tak berdisiplin juga, sebab apa dah apa dah tukar stop loss, dah padam stop loss tu, dah buang bagi dia buka macam tu. Yang tu kira apa dah langgar peraturan lah. Tiga benda ni, tiga benda ni memang kena ada. Memang kena ada disiplin. Disiplin penting. Lepas tu nak trade, janganlah trade tengah-tengah pagi apa semua tu kan. Macam hari Senin market baru buka pukul 5 pagi, lepas tu terus masuk. Janganlah macam tu. Time tu spread besar, geng. Time tu spread besar hari Senin kan. Spread besar, tunggu sampai spread kecil sikit, nak masuk-masuk lah. Lagi satu, kalau nak trade ni, selalunya kita akan trade hari Selasa sampai hari Khamis je. Hari Jumaat kita tak trade dah. Yang tu pun dalam disiplin juga, kita kena ikut benda tu. Lepas tu jam yang kita boleh trade. Selalunya kita akan trade petang dalam pukul 3, pukul 4 macam tu kan. Kita akan trade time-time tu. Lepas tu dah, kalau dah kira dalam malam, dah pukul 12 malam tu, apa punya setup dah mengena, kira dah profit dah, letaklah BE. Lepas tu nak tinggal 2-3 hari pun tinggal. Jadi kita ada BE, break even. Macam tu je. Kalau dia naik kan, dah naik 30 pip, 40 pip, letak break even. Kalau dah naik 100 pip kan, dah naik 100 pip tapi apa tak mau close, boleh, tak ada masalah, letaklah break even 50 pip. Bila dia turun pun 50 pip, apa tu tak untung banyak juga. Selalu kalau naik 30 pip, aku akan letak terus break even. Aku akan net, aku akan letak dekat atas daripada entry. Untuk buy lah. Kalau untuk sell, aku akan letak bawah pada entry tu sikit. Dalam 10 pip macam tu. Janji kita tak rugi kat situ. Kalau kita ada BE, kita tak rugi. Tak rugi apa-apa pun. Memanglah kita untung sikit, tapi kita tak rugi. Yang tu je kita nak. Kita tak rugi. Macam tu je, geng. Disiplin penting. Disiplin apa semua. Pukul berapa boleh trade, hari apa boleh trade. Hari Senin jangan trade sebab market baru buka. Hari Jumaat jangan trade sebab market dah nak tutup. Lepas tu tengoklah news. Kalau ada news ke apa ke, kalau orang tak tahu cara nak trade news, tak ada masalah. Kalau tak tahu cara nak cara trade news, contohlah orang ada entry kat, dekat pair yang akan ada news pukul 8:30 ke apa kan, tutup je lah, close je lah position tu. Janganlah duk hold. Janganlah duk berharap sangat yang setup tu akan jadi macam yang kita harap. Time news, time news ni dia boleh bergerak suka hati dia je. Jadi kalau apa tak tahu apa nak jadi, close je position new, position entry yang ada news tu. Close. News kena tengok juga. Kalau tak tahu nak trade news, tak ada masalah. Tapi news kena tengok. Kalau ada news, jangan trade forex. Yang tu je. Lepas tu dah lepas news dah okey dah, market pun dah slow balik, dah tak laju macam time news tu. Kita cari balik setup. Mana tahu lepas news tu ada setup cantik ke. Time news jangan trade lah. Aku pun time news aku tak trade. Aku akan tunggu lepas news sikit kan. Lepas tu ada keluar setup apa-apa aku masuk. Macam tu ya, geng. Ingat. Lepas tu kalau apa MC okey, ada yang MC. Kalau MC lah contoh, lepas pada MC tu fikirlah balik sebab apa MC. Contoh hampa dah grow sampai 100 USD, lepas tu tiba-tiba MC. Okey, lot kalau kecil kan, hampa takkan MC tau, takkan MC terus. Dia sebab lot besar tu, sebab lot besar. Jadi kalau duit pun banyak sekali pun, lot tu jaga juga. Hampa ada 1 juta pun, kalau lot hampa gila-gila, memang akan MC. Jadi kita benda ni kita nak konsisten kan. Kita nak konsisten. Kita nak trade ni kita nak konsisten. Sehari, contoh sehari hangpa boleh buat berapa kan. Kalau hangpa sebelum ni hangpa boleh buat 200 USD sehari. Apa kata lepas ni
apa cuba buat RM100 ya. Dan 25 USD macam tu. Apa buat 25 USD sehari boleh tak? Tapi hari-hari yang buat. Cuba buat hari-hari 25 USD pun dah cukup dah. Sebulan apa boleh kira lah apa dah dapat apa-apa kat situ. Dah banyak lah. Kira dah macam gaji bulan-bulan lah. RM2,000 dan tangan lah. Kalau apa boleh buat sehari RM100. Macam tu je. Sebulan dah profit dah RM2,000 dan tangan. Kalau apa buat 2 bulan lah RM4,000 dah. Buat apa apa nak kejar sangat yang profit banyak-banyak. Sehari nak target sampai 200-300 pip. Memang boleh. Memang boleh buat. Hari tu je lah. Lepas tu confirm MC. Serih. Confirm MC. Sebab apa? Sebab bila duit apa dah banyak dah. Lot apa akan bertambah. Lot akan bertambah. Layer akan banyak. Apa dah tak takut dah dengan MC. Sebab apa? Sebab apa dah fikir. Okay ni banyak ni. Aku punya kalau turun pun. Dia boleh cover lagi. Apa silap lah kalau macam tu. Apa duk fikir aku tu nampak dah 200 USD, 300 USD, boh dah lot satu lot. Padahal apa tak kira satu lot tu kalau dia turun 10 pip jadi berapa, kalau dia turun 20 pip jadi berapa. Yang tu saya aku akan tunjuk kan apa. Benda tu akan tunjuk kan apa, website apa yang perlu apa masuk untuk tengok benda tu. Ada dalam Google belambak. Kalkulator kita panggil. Kalkulator nak kira pip apa semua. Untuk kita kira stop loss kita, untuk kita kira kita punya reward kita kan, kita ada untung berapa apa, kalau naik 50 pip kita untung berapa USD, naik 70 pip kita untung berapa USD. Benda tu kita boleh tengok segi dekat website yang aku akan tunjuk. Apa ingat tiga benda ni je, tiga benda ni yang kena ikut lah, kena ikut. Macam aku cakap tu stop loss tu penting. Kalau apa tak mau trade, tak ada stop loss. Macam apa tengok aku trade kan, biasa nampak stop loss aku buh, tak biasa kan. Sebab apa? Sebab aku trade, aku cut loss. Aku cut loss. Kalau aku tengok aku punya ni dah turun 30 pip, 40 pip kan. Aku cut loss. Sebab tu aku tak ada stop loss. Aku cut loss. Lepas tu dah naik sikit, aku buat BE. Yang tu je. Sebab tu lah benda tengok, apa tengok live trade aku tak ada stop loss. Sebab aku guna BE. Kalau dia loss pun, aku akan tunggu sampai harga yang aku berani untuk ambil risiko. Kira harga yang kira dah sampai, contoh aku sekali aku trade, aku berani rugi 20 USD. Kalau sampai 20 USD tu, aku akan close terus. Aku akan cut terus loss tu. Tu cara aku. Macam kalau apa tak berani nak buat macam tu, apa tu tak stop loss lah. Sampai 30 pip, 0.01 sampai 30 pip, apa akan rugi $3. Kalau apa berani lagi rugi, apa besar kalau pip tu 40 pip ke 50 pip ke. Kalau 50 pip sekali trade, apa akan rugi $5. Okey, kalau aku sembang macam ni apa takkan nampak lah. Saat aku tunjuk dalam website tu, jom kita tengok dalam website tu macam mana. Okey, first kali kalau apa nak cari pip punya calculator tu, buka Google, tulis forex time pip calculator. Lepas tu yang dekat atas ni kan, apa ambil ni kan. Sagi aku akan letaklah dekat description. Apa tengoklah tekan link tu. Okey, dia akan keluar yang ni. Tengok sama tak? Okey, contoh kat sini kita boleh nampak pip. Pip amount, lepas tu kita ada currency pair, kita ada trade size, lot kita lot. Lepas tu deposit currency ni kita ikutlah kalau apa punya jumlah tu dalam USD. Ambil USD, selalunya USD lah. Okey, contohlah kita cari SL dulu. Okey, SL. Okey, ni kita guna pair USD. Kalau kat sini kita ada banyak pair, contoh hangpa trade GJ ke, boleh ambil GJ. Lepas tu ada apa? UPUSD, UPUSD eh. Okey, contoh SL stop loss. Stop loss kita 30 pip. Lot size selalunya kalau modal apa tu ada 50 USD. Lot size pakai lah 0.01. 0.01. Kalau setup apa tak jadi, kena stop loss, apa akan rugi berapa? $3. Apa akan rugi $3? Apa berani tak? Nak rugi $3. Kalau apa tak berani rugi $3 sekali yang trade tu, apa ambil 20 pip stop loss.
apakan rugi $20 saja. Kalau kena stop loss, apakan rugi $2 sahaja. Kalau hangpa ada stop loss. Kalau hangpa tak boleh stop loss, jadi $2 close lah position tu. Tapi nak kena nak entry tu pun kena betul-betul lah. Janganlah untuk ambil saya tak sell, hangpa pay entry dekat support. Lepas tu hangpa punya SL memang jauh lah nak letak dekat area support tu. Area resistance pula. Memang jauh lah. Jadi nak entry sell, tunggu dia naik dulu, naik dulu, keluar confirmation dekat atas tu, keluar confirmation untuk sell, baru kita entry. Lepas tu tarik 30 pip daripada apa entry tu, daripada kawasan apa entry tu, tarik 30 pip ke atas. Ha. 30 pip, ok, situlah punya stop loss. Ha, tu set lah, stop loss 30 pip. Kalau 20 pip, tarik lah 20 pip. Ha, kalau dia naik pun, apa akan rugi $2 saja. Okay, kalau dia turun, setup tu apa dah kira dah. Okey, setup ni boleh pergi sampai 100 feet. 100 feet jadi apa? $10 lah. Kalau lot apa 0.01, $10 apa untung kat situ. Kalau apa rugi, apa akan rugi $3. Kalau untung $100. Modal apa 50 USD kot. Memang banyak kali lagi apa boleh buat benda ni. Sebab tu kita kena tahu benda ni, kita kena kira. Kita kena kira kalau naik 30 pip kita rugi berapa, kalau naik 10 pip kita rugi berapa, kalau kena stop loss. Kalau naik 20 pip kita rugi berapa, kalau kena stop loss. Ha ni, website ni boleh tolong apa untuk apa nak belajar macam mana kita nak kira kita punya stop loss. Kalau kita profit macam mana kita boleh kira. Ha ni, website ni kata ada pair. Ha, ada setengah pair dia okey macam kat sini, go tak boleh kira kot. Ha, macam ni dia tak betul sangat. Aku kena cari pair yang apa, pair yang lalu pair Euro USD, USD semua tu ok lah. Dia pair ni Euro USD pun 100 USD kalau untung 100 pip, kalau turun 1 pip, kalau turun 80 pip $8 lah. Okay, contoh lah yang jenis suka bila duit dah jadi duit dah jadi 100 USD yang petrik sebelum ni. Lepas tu tiba-tiba rasa tamak. Betul rasa tamak kan. Lepas tu nak entry, cuba-cuba nak entry satu lot. Okay, satu lot, 1.0. Ni satu lot. Okay, lepas tu tiba-tiba lah apa dah target saya kata pick, tapi saya tak jadi. Saya tak jadi. Tiba-tiba dia naik 30 pick. 30 pick dia naik 300 USD. 300 USD kan. Apa tu ada 1 USD. Dia naik berapa pip lah, 10 pip je. Apa dah rugi dah 1 USD apa tu dah. Dah MC dah kan. Dia naik 10 pip apa dah MC dah. Jadi buat apa apa nak guna lot besar-besar. Naik 10 pip je. Ha, naik 10 pip apa punya modal tu dah kena margin call. Dah MC dah geng. Sebab tu lah kita kena tahu benda ni. Ni benda ni kita kena tahu. Kita kena tahu cara kira pip. Kalau hangpa tak tahu nak tekan kalkulator nak tambah apa, tengok website ni. Aku pun tengok website ni. Ha, macam nak tambah-tambah apa semua tu leceh geng. Ha, format dia tu leceh sikit. Jadi ni buka website ni. Ha, type lah. Ha, lepas tu contoh lah satu lot tu sangat selalunya orang ambil ni lah 0.1. Okey, kalau dia naik 30 pip jadi apa? $30. $30. Tapi apa berani dah nak risikokan $30 ni? Kalau tak berani jangan guna lot besar, yang tu je. Kecilkan sikit lot 0.02. Okey, 30 pip $6. $6 okeylah sikit. Kalau apa untung? Kalau kena 100 pip kan, kalau kena 100 pip jap. Apa untung $20. Okey lah. Lot 0.02. Apa dah untung $20 dah kat situ. Kalau nak tambah sikit. Kalau $30, lot 0.03. kita rugi $9. Ha, ni kalau macam $9 ni, kalau modal hangpa dah hangpa punya balance dah 200 USD, okey lah nak guna lot macam ni kan. 200 USD ke. Ha, lot macam ni okey lah sikit. Ha, kalau dia sebab
dia dah naik 30 pip dekat kawasan stop loss, baru rugi $9. Kalau apa tak ada stop loss, bayangkanlah kalau dia naik 50 pip, $15 dah hilang. Tapi okey, okey lagi apa boleh cover balik. $15 tak banyak lagi. Kalau hang untung 100 pip tu, 30 pip, $30. Kat sini je geng. Sebab itulah jangan guna lot besar-besar. 0.5 contoh, ada juga yang 0.5 geng. Bila lot yang besar 0.5, dia naik 30 pip kena stop loss 0.5 geng. 0.5 150 USD. Dah MC dah. Naik 20 pip apa? 100 USD 20 pip. 20 pip dia naik 1 USD. Kalau sampai entry kat goal ni geng, berapa minit lah, tak sampai minit, selat-selat dia sailang macam tu lah. Habis 20 pip. Mudah-mudah lah goal nak turun 400 pip, 600 pip tu senang-senang. Kalau sampai entry lot macam ni dekat goal, memang silap banyak lah. 0.5 ke 1.0. Goal nak entry lot kecil-kecil dah. Lot kecil-kecil. Lepas tu satu lot, satu lot lah gila. Dah rasa duit dah banyak dah, dah ada 300 USD kan. Tak apa, dia naik 30 pip dah, 300 USD kita tu hilang. 30 pip je geng, jumlah stop loss. Satu trade je apa boleh ambil. Satu trade je apa boleh ambil. Satu position je. Jadi jangan besar lot ni. Kecil kan lot 0.1. 0.1. Lepas tu cari setup yang okey sikit, setup yang boleh pergi sampai 200 pip ke 300 pip. Cari long term, sebab itulah kita guna time frame besar. Bila guna time frame besar, kita punya untung ni besar sikit daripada time frame kecil-kecil ni. Time frame kecil-kecil ni bila-bila masa je dia boleh patah balik, bila-bila masa je dia boleh sailang balik. Sebab itulah kita kena guna time frame daily, weekly. Cari setup yang boleh pergi sampai 200 pip, 300 pip. Ada, ada geng, bukan tak ada. 450 pip. Kalau 0.01, 0.01. Boleh pergi sampai $40. Memang lambat, ya, memang lambat. Benda ni dia tak laju. Tapi kita nak konsisten, kita nak, kita boleh buat. Kita boleh buat hari-hari benda ni. Kita nak konsisten. Kalau tak boleh buat hari-hari pun tak apa. Janji sekali yang petrik apa boleh untung dah banyak tu. 1 pip lah target saya, 1 pip tak apa dah. 1 pip 0.1. Lepas tu trik lah. Kalau hampa buat 10 kali dah 100 USD lah. 10 kali yang hampa buat dah sama, mesti hampa akan untung juga. Kita nak net profit. Kalau kalau loss sikit-sikit tu, kalau kita gabungkan balik dengan keuntungan kita tu, kalau hampa tetap untung juga kat situ, hampa tak pergi apa-apa, hampa tetap untung juga. Loss tu biasalah, loss sikit-sikit tu, kena SL tu biasa. Tak ada lah setup dalam dunia ni yang, tak ada lah teknik dalam dunia ni yang boleh profit terus, yang boleh buat kita kaya terus. Tak ada geng, tak ada. Apa pun pergerakan market tu kita kena tengok betul-betul. Yang tu je geng. Kalau nak nak tahu kira pip apa semua ni, nanti aku letak link dekat bawah video ni, apa boleh tengok kat situ. Okay, geng, aku rasa sampai sini saja. Tak ada apa pun video ni, cuma cara-cara apa nak jadi forex trader lah. Ingat dalam forex ni bukan sekadar teknik je apa kena tahu, bukan sekadar teknik SNR basic-basic yang tu je apa kena tahu. Apa kena tahu money management, disiplin apa kena ada. Money management tu paling penting lah. Money management apa kena tahu dulu. Lepas tu kalau apa trade, kalau apa ada silap ke apa ke, MC ke apa ke, belajar daripada MC tu. Sebab apa apa MC? Lot besar ke? Kalau apa lot besar, tak ada disiplin tu. Kira apa dah tak disiplin lah dalam entry apa tu. Sebab tu lah kita kena ada kita punya rule, rule trade kita, kita kena ada rule. Macam ni aku tunjuk ni, ni apa boleh buat, apa punya rule. Sekali trade 30 pip. Buat lah kat ni saja, tulis kat buku 30 pip. Okey, 30 pip. Okey, betul. Lot
paling besar aku boleh pakai 0.01. modal aku ada $50. Yang ni ambil yang ni. Lepas tu kalau untung, contohlah setup tu boleh pergi 80 ringgit. Kalau untung $8, okey lah, duit juga kan. Kalau untung 1 pip, $10. Tapi janganlah 0.01 ni, janganlah layer web banyak. Kalau hampa ada 5 layer, dia akan jadi 0.05. 5 layer, hampa buka 5 layer kan. Contohlah hampa ni jenis tak boleh stop loss, lepas tu hampa tak mau cut loss, nak biar je market tu. Kalau market tu tersilap, dia naik sampai 100 pip, $50 melayang macam tu je. 5 lot, 5 layer je hampa dah pergi $50. Nampak, dah MC dah kat situ. Kalau semua layer tu hampa buat SL 30 pip, dia jadi $15 hampa kena berani ambil rugi. Kalau hampa berani ambil rugi $15 sekali trade, tak apa, boleh, tak ada masalah. Kalau hampa berani lah. Kalau tak berani, jangan layer banyak-banyak, bubuh 0.01 sahaja. Jadi hampa akan berani rugi $3 sahaja sekali trade. Berani tak? Kalau tak berani, kecilkan pip, cari setup yang boleh bubuh 20 pip stop loss dia. Jadi hampa akan rugi $2 sahaja. Macam tu je geng. Kalau berdapat setup yang boleh buh stop loss 10 pip, rugi $1 lah. Sekali trade hampa akan rugi $1 sahaja. Tapi kalau nak okey, 30 pip lah. 10 pip tu macam susah sangat lah. Takut dia kena, direct duk kena, duk kena. Jadi buh lah stop loss 30 pip. Okay, yang tu je. Okay, nanti aku letak link kat description website ni. Kalau apa nak tahu lebih lanjut, apa klik je lah. Yang tu nanti apa cubalah survey-survey sikit dalam ni kan. Tak ada apa pun, dia pip, dia ada pip, jumlah pip yang kita trade tu. Kalau dia untung berapa pip, kalau dia rugi berapa pip. Ni atas ni, bubuh kat ni 30 pip. Tapi kat MT4 kena pandai cara tarik pip tu, kena pandai. Kalau tak tahu cara tarik pip, tengok video aku sebelum ni, aku ada ajak dah cara kita nak tarik pip. Cara kita tarik pip, aku dah ajak dah. Cari video tu. Okey, lepas tu kat bawah ni ada pair-pair. Cari lah pair apa yang petrik. GU ke apa ke. Lepas tu kat sini kita ada lot size. Lot size ni lot yang apa pakai? 0.01. 0.01. Lepas tu hat ni currency kita lah. Ni bukan yang currency ni. Ni jumlah duit yang apa guna tu. Apa guna euro ke, apa guna USD ke, apa guna GBP. Selalunya USD lah kita guna. Jadi $3. Kalau euro, dia akan jadi 2.6. Sebab euro kan dia ni mahal sikit kan. Dia mahal sikit. Kalau USD dia jadi $3. Macam tu je geng. Mudah je, tak susah pun. Okey, aku rasa sampai situ je. Benda ni apa kena tahu lah. Benda ni apa kena tahu untuk jadi seorang forex trader, apa kena tahu. Bukan teknik je apa kena tahu. Kena tahu MM, money management, yang orang panggil MM, yang ni lah. Stop loss apa semua kena tahu. Okay, aku rasa sampai situ saja. Terima kasih sebab support CFX. Okay, jangan lupa share video ni. Okay, jangan lupa like, kasih like sikit. Kalau hampa rasa video ni okay, kasih like sikit. Lepas tu kalau hampa belum subscribe YouTube channel aku, hampa subscribe lah. Sebab barulah masuk sikit kan dalam kepala kan. Kalau trik tak masuk tu, mungkin hampa tak subscribe kot. Hampa tengok video aku, lepas tu kata tak masuk dalam kepala lah. Cuba subscribe tengok. Mungkin boleh masuk dalam kepala. Kan dah keluar. Okay, jom kan. Sampai situ saja. Nanti tengoklah aku buat video apa-apa yang okay sikit, live trade ke apakah. Ini aku nak tunjuk video pasal cara nak jadi forex trader lah. Ni yang apa kena tahu tau. Kalau ada yang PM aku tu, aku terlambat balas ke, komen aku terlambat balas ke, aku minta maaf sangat sebab minggu ni aku sibuk sikit. Okay, tapi aku ada balas juga. Nanti aku free, aku akan balas semua komen tu. Hampa tunggu je. Okay geng, sampai sini saja. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.